datang ke Welcome Back to My Channel, Iman Official. Pada petang ini kita mau pergi memancing dengan adik Pak Harry. Ada lagi dua orang dah gerak dulu. Kita kat belakang. So kita nak tahu apa kita nak mancing. Stay tune guys. Mana periksa tek? Ha. Ah? Luai, tika login tek. Tuan gintenya. Kalau pertama baru bisa hasil. Man. Okay guys, kita ni set up main bottom. Hujan hari. Cuaca tak ada bagus. Apa bang? Turun naik. Hey! Ni. Ambil mah, nanti kena aku nyampe siap ya. Hujan datang, hujan kita ingin take away. Bayar luar. Ada bagus sini pun. Jadi sudah rasa kita nak sini. Ya. Bagus sini kita tu. Oh. Muncul melanda. Ambil barang nak? Kanan, balik. Haa, balik, diri tu, hijak kayu tu. Kena belalai. Ya. Ingat kayu tu? Haa, ingat pangak. Tuan ni boleh memang dah? Boleh tak? Ha ha ha.
Look, Jadi. Ya. No, no. Ya? No. Udah pangau dia kayak. Jadi panjen. Masa guys. Masa tahu. Pancen. Nerai perahu kayu kena. Tering. Ya, renggam. Tering. Buah. Okey, tering di situ tai lu. Nerai. Hah? Baruhnya. Mana? Mata ya. Ana juga bawa tai. Masa. Ya, asal gua. Sesa. Jauh. Rumput ni, rumput ni. Oh. Rumput guys, ni rumput tu kan. Oh, racun pak? Oh. Itu rumput. Oh. Ini apa ni? Kapit kat sini. Tu, tahu aku orang pangau, apa panjang jauh. Hidung mana? Rumah. Bakal mungkin tai. Sangkut. Oh, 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 oh. Bekong, mana bekong? Pun saya. Sawu. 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 Macam ni, kena dia punya ni. Badan, badan. Ha, tengok. Oh, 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 oh. Patin. Benar raya, benar raya. Mana? Tak lama lagi belum eh. Puh, tiga-tiga. Eh, dua. Kenapa? Oh, apa? Mekat dah. Nyak-nyak. Jagoknya lagi. Dua. Dua. Fight, fight. Oh, oh. Dah hidung kapan? Boleh ya? Ikut. Bagi-bagi lah kita sopan. Oh. Oh. Musai, musai. Pecah mulut macam tu. Dua kali sembah. Bibi, bibi, bibi. Oh, dalam, dalam. Aku dah ada. Angan keumpan. Nampaknya kat. Ini mana? Tuh. Oh, bebilun, bitang, lalu tama kelongan. Lambang. Ya saya awak ni nak kena rata. Mulut. Wow. Molot. Ah, maju. Okay guys, kita nak pergi tengah-tengah. Guys, ikan makan tepi bot. Ada ikan nama tangkap. Ke belah ni tepi bot kita orang ni. Memang tengah baring terkejut tu.
barang jatuh wey. Banyak bukan. Kau ulang kita. Ya, kembali atuh kan. Oke okay guys, kita dah nak balik. Ni tu deh. Kan tu deh. Ni dah set kita guys. 3 kilo lebih, 4 kilo. Tuang kalau. Tuang. Ni hasil kita guys. Oh. Weh, kalau cun dia yang kepar, kepar. Sama ikan sama blue punya ya. Betul. Betul. Laut ya, mana kita boleh jatuh? Cikgu nak? Ah, ini lah. Set pancing kita guys. Pancing je, bukan tak. Selalu kalau nak banyak, pakai jala lah. Tapi ni buat hobi. Kita pakai pancing. Bagi shock pakai pancing. Dua kali dah nyuruh berdau boleh PB ya. Belum ada rezeki. Belum ada rezeki. Cantik-cantik. Oh, set time. Berdau bisa rezeki boleh PB. Eh, tapi kau dah. Dah. Oh my god. PB je ada. PB je ada. Sansa oh mayu. Oke, okay, jangan balik guys. Next kita akan datang lagi guys kat sini. Sebab belum berjaya menaikkan PB guys. Tibas. Oke. Okay. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe Surfing Channel Vito Timan Official. Jangan lupa tekan loceng sekali guys supaya anda tidak ketinggalan saya punya video yang akan datang. Oke. Okay? Bye bye. Bye. Stop.